majlis penyerahan cek kepada SJKT untuk tiga buah sekolah. Seperti mana yang kita ketahui, ini merupakan salah satu daripada proses pelan tindakan masa depan sekolah-sekolah Tamil yang dilaksanakan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri kita melalui satu proses perbincangan yang telah diadakan sebelum ini. Masuklah perbincangan yang diadakan di Negeri Perak di mana beliau turut bertanya tentang perkembangan sekolah-sekolah Tamil di Negeri Perak. Saya telah memberikan juga pandangan-pandangan kita kepada beliau akan beri pentingnya untuk diberikan perhatian kepada pembangunan sekolah-sekolah Tamil yang ada di Negeri Perak. Ini lantaran daripada keputusan yang dibuat oleh Kerajaan Negeri Perak untuk memberikan sebidang tanah seluas 2,000 ekar kepada pembangunan pendidikan masyarakat India, khususnya untuk anak-anak yang bersekolah di Negeri Perak ini, dan merupakan satu-satunya negeri yang menyediakan keluasan tanah yang sebegitu besar. Dan perhatian kita kepada pembangunan pendidikan ini bukanlah merupakan satu political rhetoric semata-mata, kerana saya tidak suka untuk selalu membuat pelbagai janji yang tidak boleh kita penuhi. Dan saya fikir rakan-rakan daripada masyarakat India di Negeri Perak lebih maklum tentang pendekatan saya. Pendidikan, dan dalam konteks pendidikan, saya selalu tekankan bahawa kita perlu membuktikan bahawa ia tidak boleh diasaskan atas diskriminasi kaum dan sebagainya. Itu prinsip saya. Dan soal kemiskinan umpamanya, tidak boleh diasaskan oleh kerana dia daripada golongan ini, dia golongan itu, diberi keutamaan yang ini tidak diberi keutamaan. No. Dan kita telah pun melaksanakan pendekatan ini, prinsip ini sejak daripada awal, dan Alhamdulillah kita dapati banyak perkara yang telah pun kita laksanakan. Dan hari ini kita menyaksikan satu lagi pencapaian ini. Saya ucapkan tahniah kepada semua yang terlibat, yang memberikan kerjasama yang baik, ya, yang masuklah dulu Dato' Wira, Dato' Ganesan, ini semua mantan-mantan, tapi terus memberi sumbangan, ya, dan begitu juga dengan saudara Elanggo dan pemikir kita Profesor Jendran, dan juga semua yang ada depan saya.